Überhaupt los. Funny. Funny. Mission accomplished. Sekejap, kiri, kiri bah. Hati, hati. Lobby, lobby. Lobby kiri. Lobby, lobby, lobby. Tolong. Mati, mantat. Lobby tu ada kat luar, kat luar, kat luar. Mission accomplished. Campus! Tak nampak lah. Tak nampak lah. Mission accomplished. Operation is a go. Kulik nama. Mana kau dah lepas dia? Mission accomplished. Lock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Gas out. Top kiri ya, top kanan, top kanan. Spawn kita, spawn kita punya top. Ah! Voilà. Non, c'est pas. Mission failed. Non, c'est pas. Hai, lobby kanan. Dalam, dalam. Lobby bawah kau.
Mohon bawah. Kanan, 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 kanan. Tu depan. A bomb has been planted. Apa 5% pun dia beli kan? Airi. 5% kan 12%. Team victorious. Oh, dia lift eh.